Sebenarnya dekat dalam bath bomb tu, selain daripada minyak terapi yang kita letak dan juga ejen pembuih, kita juga ada letak garam terapi. Ha, garam pula, dia ada dua jenis garam yang kita letak. Satu garam Epsom dan satu lagi garam Himalaya. So garam Epsom ni, dia memang kalau korang Google pun garam Epsom ni fungsi dia apa, memang dia akan keluar bagi tahu yang dia berfungsi untuk membantu melegakan sakit-sakit sendi. Kalau korang ada masalah letih, menghilangkan stres. Mandi garam ni dah dijadikan satu tradisi zaman berzaman. Dah sejak ribuan tahun dahulu lagi, memang orang dah amalkan dah mandian garam ni. Selain daripada dibahaskan untuk kulit, dia juga boleh membantu kita punya aura. Dia akan membaikkan aura badan kita tu untuk mengelakkan daripada charge-charge negatif. Apa bezanya mandi garam laut dengan mandi garam yang untuk terapi tu? Okey, jawapan dia mudah je. Laut, kandungan garam dia berbeza dengan garam yang kita gunakan untuk terapi. Ada garam daripada garam yang Himalaya daripada Pakistan. Dia memang khas dekat sana je garam tu, yang memang mengandungi mineral yang sangat bagus lah, kandungan mineral yang sangat bagus. Ha, jadi kalau korang letak buah garam yang dekat dapur untuk letak kat dalam air tu, dia tak jadilah. Sama lah juga macam kalau mandi air laut, dia punya khasiat dia tak sama dengan garam Himalaya ataupun garam Epsom. Dan sebenarnya garam Epsom ni bukanlah garam macam garam yang kita imagine ni. Bukan, even rasa dia sebenarnya dia pelik sikit, macam payau. Biasanya kalau orang ada rasa masin, tapi rasa masin ni bukan macam rasa masin garam tu. Dia ada masin tapi lebih kepada payau sikit. Kalau pergi farmasi dia ada jual lah garam Epsom ni kan. Ha, jadi dia bukannya sejenis garam yang macam yang kita nampak dekat pasaran ni lah. Kalau air masin dekat luar sana, contohlah dekat air laut mati ke apa kan, mengakibatkan bila kita mandi kita boleh terapung kan, dia bukan garam macam tu. Yang ni kalau hang boboh lah pun satu bali garam kat situ, hang tak terapung lah. Kalau kau boboh lah pun satu garam baldi kan dekat dalam air panas tu, memang kau tak terapung lah. Bila kita berendam dalam air garam, dia terus akan memberikan efek serta merta bila kita lepas mandi tu. Efek serta merta ni contohnya badan kita akan rasa ringan kan, terutamanya kalau orang-orang yang dah berusia kan, kan ada masalah sakit lutut apa semua kan. Sebab tu memang diamalkan dari dulu ke, diorang boleh rendam kaki atau buat mandian lah, dia boleh bantu legakan sendi ataupun bagi hilang stres, bagi hilang penat. Setakat ni antara soalan juga yang selalu kami terima adalah, kalau air bath bomb ni kena mata, memudaratkan tak untuk terutamanya untuk kanak-kanak ke kan. Setakat ni memang tak pernah lagi terima apa-apa komplain lah. Sebab apa? Memang bahan yang kita gunakan bahan daripada natural, bahan yang berasaskan tumbuhan. Jadi bila macam terkena mata tu, dia tak sepedih bila kita terkena sabun ataupun bila kita kena air garam laut. Janganlah pula kau pergi buka mata rendam ke dalam air tu kan.